Guys, ini abang cakap betul lah. Dah 3 hari semenjak barang ni sampai, abang memang asyik syahdu je layan barang ni. Tak tahu barang apa. Ini jarang house ni. Mungkin first abang review eh. Tapi dah memang buat abang jatuh cinta kau-kau lah kan. Sebab abang memang peminat kepada satu perfume ni. Okay. Dan dia bagi pada abang memang... tak nak cerita panjang lah. Byredo. Okay. Apa ni? Black Saffron, guys. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Sanbadi. Bertemu kita lagi dalam segmen Let's Perfume Party. Okay guys, hari ni perfume yang dikeluarkan pada tahun 2012 guys. Okay, perfume ni, aduh, abang bukan sebab tak nak review semua benda sebab terlalu banyak dan benda ni melibatkan kos. So kena kumpul duit, kena ni untuk beli. Okay, so hari ni ada rezeki lah untuk review perfume ni. Perfume ni kan, kita cerita kejap lagi lah. Kita baca notes. Dia keluarkan pada tahun 2012. Dia punya performa dia, abang tak ingat siapa. Sebab ini baru first. Nanti next video, kalau abang bawa lagi Byredo, abang kafal dia punya nama performa. Boleh tak? Okay, dia punya top note korang akan dapat saffron lah. Sebab dah nama pun black saffron, juniper berries dan juga sedikit sentuhan grapefruit di hujung-hujung dia. Dan dia punya middle notes, okay, korang dapat dia punya sentuhan lembut lemak daripada violet dan juga gabungan leather. Okay, then di hujung ataupun di base note ataupun foundation of dia punya notes pyramid ni, okay, korang akan diberi cashmeran, okay, sentuhan raspberry yang membuatkan perfume ni agak dia sebenarnya bukan, dia agak striking lah, dia complement each other lah. Dan dekat hujung-hujung tu memang sedap lah dia punya bau vetiver dia, guys, okay. So, perfume ni korang kena pakai indoor, guys, okay. Memang mahal gila sebab dia bau leather yang digabungkan dengan bau saffron. Okay, dan juga ada sedikit sentuhan-sentuhan enhancer yang lain, guys. Tapi tema dia tu yang abang nak sebut. Okay, perfume ini dia punya SPL pada saya sangat-sangat bagus. Okay, fair, saya bagi good, boleh dapat 8 jam. Tapi kita main dekat indoor, guys. Maximum sprayer korang boleh pergi kepada 7, 8 pun tak ada masalah. 10 pun still okay, guys. Okay, mid projection dia, mid to high sahaja. Okay, dan pada dia punya silage, saya dah bagi tahu silage dia okay. Pada saya, still cover sebab projection dia fair. Okay, dan dia punya longevity macam saya cakap tadi. Okay, korang kena bayangkan perfume ni, kalau korang peminat Tuscan Leather, okay, daripada Tom Ford ataupun Nishan Shams, okay, ataupun satu lagi Godolphin daripada Di Marley, okay. Kalau korang suka scent yang bau leather sweet ni, ada opoponex sikit dalam dia, tapi yang ni tak ada opoponex, okay? Korang nak sedikit gubahan bau ataupun versi feminine, kalau orang perempuan nak pakai kan, korang kena try Black Saffron, guys. Ini, korang bayangkan leather punya, bau macam Tuscan leather tu, lepas tu korang disambut dengan bau-bau floral dan juga sweet daripada raspberry tadi tu, dan juga punya apa? Dia punya violet tu, dia memang buat perfume jadi soft tau dekat opening je. Dan dekat hujung-hujung masuk middle notes, korang akan dapat leather-leather. Dia punya apa, hint-hint macam Tuscan leather tu. Tapi dekat atas dia masih ada saffron lagi. Lepas tu, dekat hujung-hujung dia, korang akan dapat bau bau green daripada vetiver tu. Memang nice gila, guys. Dah 3 hari abang try benda ni, memang tak boleh tidur, guys. Okay, so ini Byredo Black Saffron. Kalau tanya abang, abang bagi 8.5. Abang sangat-sangat suka. So, abang bawa 250ml. Biar besar, janji puas hati. Jumpa lagi segmen yang akan datang. Satu love daripada saya. Enjoy the sense, buddy. Bye-bye.